Ahmad atau lebih mesra di Sapa Kawas merupakan pelajar Politeknik Jeli Kelantan yang telah menamatkan pengajiannya pada tahun 2019 dalam program Diploma Agroteknologi. Beliau telah berjinak-jinak dalam ternakan kerbau sejak kecil lagi. Namun setelah tamat pengajian, beliau telah menumpukan perhatian 100% di dalam bidang ini. Okay, saya menternak bibiri sebanyak 25 ekor. Jenis-jenis bibiri yang saya ternak, baka Melin daripada Malaysia, lokal Malaysia, Santa dan Doper. Saya membela sehingga kalau jantan umur cukup setahun. Saya akan jual untuk akikah dan korban. Bagi seekor saya akan jual semahal RM500 ke RM1,000. Dengan pendedahan kerbau ni sejak kecil membuatkan awak berminat untuk menceburi bidang agro. Saya berminat dengan kerbau ni memang saya berminat dengan bidang agro ni dah lama. Oleh itu saya cari dekat UPU tu untuk masuk ke Politeknik Jeli sebab dia ada bidang agro kan. Macam mana kerbau-kerbau ni dipasarkan? Kerbau saya setakat ni jarang lah dipasarkan kat mana-mana sebab kebanyakan kerbau saya kalau musim raya haji atau ada kenduri orang akan cari saya untuk nak beli kerbau lah yang cukup umur dan saya dia mampu milik lah. Macam kenduri dia akan target, dia akan cakap kat saya target untuk 3 kawah ke 4 kawah, saya akan cari lah saya yang 2-3 kawah ni, saya jual dia dengan harga yang dia mampu. Okay, mana kerbau saya ni kalau tiba je musim raya haji, raya korban kan, orang akan cari. Orang akan cari nak kerbau untuk buat korban ke. Ada yang nak buat kenduri, macam-macam. Adakah pembelajaran yang di poli tu memberi pendedahan kepada awak untuk meneruskan lagi pemeliharaan kerbau ni? Masa saya belajar di poli tu sangat-sangat bantu saya lah untuk mengendalikan ternakan kerbau ni. Salah satunya di poli saya belajar cara-cara membuat makanan haiwan ternakan seperti silage dan belajar untuk menanam tumbuhan, menanam pokok dengan cara dan kaedah yang betul. Sementara itu saya boleh tanam, mengaplikasikan apa yang saya belajar di poli itu untuk buat di rumah saya. Okey, soalan seterusnya, apakah amalan penjagaan awak untuk mengendalikan kerbau ni? Amalan saya senang, yang amalan saya sebab jaga kerbau ni sangat senang. Pagi tepat jam 11 saya datang ke sini lah, datang ke tempat dia tidur, saya akan jumpa dia, okay, salam, lepas tu bagi air garam kat dia, tambah dengan molasses untuk dia jadi lebih jinak lah dan ketagih. Sementara tu molasses tu manis, dia boleh bagi tenaga kat dia, dan garam tu bagi mineral kepada dia. Okay. Untuk makanan? Makanan setakat ni, saya lepas dia, bagi dia ragut sendiri. Dia boleh pilih mak dia nak makan apa kalau ragut. Okey, macam mana awak boleh stay dalam bidang ternakan kerbau ni? Saya boleh stay dalam bidang ternakan ni, satu sebab minat. Okay. Kalau tak minat, memang tak boleh nak stay lama. Kedua, saya ada niat nak bantu orang lah, kalau kerbau ni. Contoh kalau orang nak buat korban.
dia tak mampu dengan harga mahal, saya boleh bagi dengan harga murah, harga mana yang dia mampu. Yang kedua, benda ni memang boleh buat duit bagi saya. Ha, memang boleh buat duit. Sebab satu lagi, Pahang ni memang market dia kebau. Kalau tempat lain memang pilih lembu, kalau Pahang ni kebau, carilah. Kalau aku pergi Pahang ni memang dia nak kebau. Merata orang cari daripada Jerantuk, Lipih, Damok, memang dia cari saya nak kebau. Okay, boleh tak sharekan sedikit dengan kami siapakah penguat semangat awak untuk meneruskan diri dalam bidang ni? Bagi saya yang sangat membantu saya dalam bidang ni, ayah saya lah. Sebab ayah saya sangat pengalaman dalam ternakan kerbau ni. Saya selalu ikut dia. Lepas tu yang kedua, mak saya lah. Lepas tu abang saya, sebab macam saya nak hantar kerbau mana-mana, saya boleh call abang saya je. Dia ada lori dan ada transport lah, senang. Apa yang kita harapkan, segala apa yang diusahakan oleh alumni Politeknik Jeli Kelantan untuk terus berkembang dan berjaya. Sampai di sini sahaja penggambaran dokumentari alumni Politeknik Jeli Kelantan. Percayalah, usaha kita hari ini adalah untuk legasi hari esok. Dengan itu, bersama saya Zira Zauhir,